أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini dapat kembali kita bertemu untuk kita meneruskan kembali kuliah kita dengan mengambil faedah daripada buku Pintar Ilmu Tauhid yang merupakan kompilasi fatwa dari Salah Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullahu taala yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah taala. Sebuah kitab yang diterbitkan oleh media Tarbiyah, cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang membahaskan secara meluas terkait tentang tauhid dari berbagai sisi, yang dimulai daripada bab yang pertama iaitu pengertian ilmu tauhid dan diakhiri dengan bab yang ke-12, fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. InsyaAllah pagi ini kita akan melanjutkan penjelasan Syekh rahimahullah, masih berada pada bab yang ke-11, iaitu di bawah tajuk aktiviti manusia yang berpotensi jatuh pada kesyirikan, pada aktiviti yang terakhir iaitu yang ke-28, kesyirikan dalam ucapan, mulai muka surat 34. Dan pada siri yang pertama, pada perbahasan aktiviti yang ke-28 ini, kita berhenti pada muka surat 536, iaitu selesai membahaskan subtajuk, iaitu yang pertama mencela makhluk atas suatu kejadian atau keadaan. Baik, sekarang kita akan teruskan kepada subtajuk yang kedua, iaitu mencela waktu atau masa. Mencela waktu atau masa, ya, bagaimana hukumnya dan kedudukannya jauh dari sisi kaitannya dengan tauhid. Baik, berkata Syekh rahimahullah, mirip dengan pembahasan sebelumnya, iaitu pembahasan yang pertama terkait tentang mencela makhluk atas sesuatu kejadian atau keadaan. Begitu mudah lisan-lisan manusia mencela waktu, masa, bulan atau musim tertentu. Ya, misalnya mencela waktu dengan berkata sialan, sudah maghrib, padahal kerja belum siap, belum selesai. Disalahkannya masa. Ya, cepatnya masa berlalu, ya, banyak lagi kerja nak buat. Kenapa cepat sangat? Contoh. Atau mencela bulan dengan mengatakan gara-gara disebabkan oleh bulan Safar, projek pembangunan jambatan jadi ditunda, dan yang semacamnya. Jadi menyalahkan bulan. Ya, sebagaimana bulan Safar ini, ya, di antara kepercayaan karut, ya, yang berlaku pada satu masa dulu. Sekarang, ya, ada bibit-bibit untuk dikembalikan semula kepercayaan bahawa bulan Safar adalah bulan sial. Maka ketika itu
apa saja aktiviti yang dilakukan yang berupa kebaikan dibatalkan, ditangguhkan. Kerana mempercayai bulan Safar itu tidak bagus, tidak baik untuk dilakukan perkara. Ya, contoh seperti mengadakan majlis perkahwinan dan seumpamanya. Padahal ucapan-ucapan tersebut dapat tergolong syirik apabila disertai keyakinan bahawa waktu, masa, bulan atau musim dan selainnya dapat mendatangkan keburukan dan bala ataupun kemudaratan. Padahal semua itu berjalan menurut aturan dan kehendak Allah Ta'ala. Dan bulan, masa, hari itu tidak ada kena-mengena. Tidak ada kekuasaan pun untuk menentukan sesuatu peristiwa atau untung rugi. Sedangkan semuanya itu adalah makhluk ciptaan Allah. Dan yang menentukan mereka itu semuanya adalah Allah Ta'ala. Telah diriwayatkan daripada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an, ia mengatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tasubbud dahra, fa inna Allah azza wa jalla qala, ana ad-dahr. Al-ayyamu wal layali li. Ujaddiduha wa ubliha wa ati bimulukin ba'da mulukin." Janganlah mencela masa, yakni waktu, kerana sesungguhnya Allah Azza wa Jalla telah berfirman, "Aku yang mengatur waktu," yakni masa. "Hari demi hari dan malam demi malam adalah milikku. Aku perbaharui dan aku pergilirkannya. Dan aku datangkan para penguasa setelah para penguasa." Jadi, pemilik masa adalah Allah Ta'ala. Dan masa adalah salah satu daripada makhluk Allah Ta'ala. Tak dapat dilihat, tak dapat dirasai. Tak dapat dilihat, tak dapat dipegang, tak dapat disentuh, tak dapat digambarkan, tapi dapat dirasai keberadaannya. Itulah dengan silih bergantinya siang dan malam. Dengan pergerakan saat, minit dan jam, hari, minggu dan bulan. Minggu, bulan dan tahun. Begitulah dia. Jadi yang mengatur, yang memiliki, yang mencipta waktu itu siapa? Allah Ta'ala. Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah mengatakan, mencela masa, yakni waktu, terbahagi menjadi 3 bahagian. Jatuh dalam pada salah satu 3 ni. Ketika mana seseorang mencela waktu. Yang pertama, maksud ucapannya hanya iaitu penggambaran, perkhabaran saja, untuk memberitahu, bukan mencela. Ini dibolehkan. Misalnya ucapan seperti, "Kami begitu penat kerana panasnya hari ini." Sebut situasi. Kenapa penat? Kerana panas hari ini. Atau kerana betapa dinginnya hari ini. Sejuk sekali dan semacamnya. Itu menghabarkan tentang keadaan yang dihadapi. Maka itu ucapan yang boleh-boleh saja. Sebab setiap amal perbuatan itu tergantung niatnya. Seperti ucapan tersebut yang dibolehkan kerana hanya sebatas berita, iaitu memberikan perkhabaran tentang keadaan yang dialami. Di antaranya pula adalah ucapan Nabi Lut alaihissalam, "Hada yaumun asib." Ini adalah hari yang sangat sulit. Surah Hud, surah yang ke-11 ayat 77. Jadi ini adalah perkara yang bahasa kebiasaan sehari-hari. Tidak ada padanya bentuk celaan atau menyalahkan atau tidak setuju atau tidak redha, apatah lagi membenci. Kerana itu adalah kebiasaan dikaitkan dengan cuaca panas dan sebagainya. Yang kedua, maksud ucapannya adalah mencela masa. Dia memang ada maksud mencela masa, yakni waktu, disertai keyakinan bahawa masa, yakni waktu tersebut merupakan penyebab tunggal terjadinya keburukan. Seolah-olah dengan caciannya tersebut ia meyakini bahawa masa, yakni waktulah yang telah mengubah keadaan baik menjadi buruk. Sikap seperti ini adalah syirik akbar. Syirik besar. Kenapa? Kerana ia meyakini bahawa ada pencipta selain Allah. Sebab ia telah menyandarkan kejadian kepada selain Allah. Siapa saja yang meyakini ada pencipta selain Allah, maka dia kafir. Seperti halnya, siapa saja yang meyakini bahawa selain Allah itu ada sesembahan yang berhak untuk diibadahi, maka ia kafir. Faham ni? Apabila ia mutlak menyandarkan bahawa masa itulah penyebab
ya, dengan zat dirinya sendiri akan malapetaka musibah yang menimpa, ataupun bala. Hujan lebat dia banjir, ya. Jadi dia menyalahkan banjir, ya. Dia tak suka, dia mencela, ya, bahkan dia memprotes, barangkali sampai ke tahap maki hamun. Ini adalah perkara yang dilarang, ya, dicela, dilarang, ya. Yang ketiga, maksud ucapannya adalah mencela masa, yakni waktu, tetapi tidak disertai keyakinan bahawa masa atau waktu tersebut merupakan penyebab tunggal terjadinya keburukan. Dia tetap meyakini bahawa Allah ada pencipta segala sebab. Ini dia masih beriman dengan kaedah sebab dan musabab. Ya. Dia tetap meyakini bahawa Allah lah yang mencipta segala sebab. Akan tetapi ia mencelanya kerana apa? Pada masa tersebut terjadi perkara yang tidak dia suka. Dia tak suka dengan. Tetapi ini juga adalah dosa. Kerana apa? Dia tak redha dengan segala ketentuan Allah Ta'ala yang Allah datangkan. Ya, ujian itu menerusi waktu, ya, menerusi cuaca dan sebagainya. Sikap seperti ini adalah haram, meskipun tidak sampai kepada kesyirikan. Mencela seperti ini kerana akal yang dungu dan sesat dalam beragama. Sebab itulah segala perkara yang berlaku, pengaturan hidup manusia ni, ya, semuanya ada di bawah ketentuan takdir Allah Ta'ala. Sebab itu wajib beriman dengan takdir Allah Ta'ala ini dengan benar. Jika tidak, boleh terjatuh ke dalam perkara yang mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala. Sama ada ia berupa maksiat, berupa kesyirikan, ataupun jatuh kepada kekufuran. Sebab celaannya ini pada hakikatnya kembali kepada Allah Ta'ala. Ya, Allah yang mengatur masa, yakni waktu yang padanya terjadi apa saja yang dia kehendaki, yang baik maupun yang buruk. Bukan masa waktu itu sendiri sebagai pembuat kejadian. Celaan seperti ini tidak membuat kafir pelakunya, kerana ia tidak mencela Allah Ta'ala secara terang-terangan. Namun ia tetap perkara yang dilarang, perkara yang mendatangkan dosa dan kemurkaan Allah Ta'ala. Ini kena faham ni, 3 prinsip ni penting. Ya, selalu manusia terjatuh di mana? Iaitu yang ketiga. Ya, hujan, banjir, panas, kemarau, semua dia tak suka. Ya, kemudian dia mencelanya. Ya, disebabkan dia tidak meraih apa yang dia inginkan, mendatangkan kesulitan dan kepayahan. Ya, sepatutnya apa yang perlu dia buat, iaitu jika imannya benar, ya, kefahamannya benar, dia redha dan dia bersabar. Dia jaga ucapan-ucapannya yang keluar daripada mulutnya. Ya, sebab itu Nabi SAW telah mengajar kita berinteraksi dengan bagaimana berhadapan dengan sesuatu yang tak disukai, musibah. Ya, sabar, kemudian ada ucapannya sebagaimana yang telah kita jelaskan pada siri yang pertama. Jika memperolehi nikmat, apa yang perlu dibuat? Bersyukur. Dan ada ucapannya. Ya, ketika berinteraksi dengan makhluk ciptaan Allah Ta'ala itu, seperti hujan, angin, ribut, apa saja musibah, ada Nabi SAW aturkan perkataan-perkataan yang semuanya itu untuk membawa kita kepada redha dengan segala ketentuan takdir Allah Ta'ala dan membesarkan Allah, kerana Allah dia adalah pemilik dan pengatur. Kita yang diatur, maka akur, berjalan di atas aturan itu. Baik, bolehkah mengucapkan ini musim kering, ini musim panas, atau musim telah berkhianat, atau betapa sialnya waktu yang aku melihatmu saat itu? Apakah termasuk mencela waktu? Ucapan-ucapan ni pula. Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah menjawab, kalimat yang disebutkan dalam pertanyaan yang tadi itu tidak keluar daripada 2 contoh, 2 keadaan, 2 ilustrasi, 2 bentuk. Yang pertama, apabila kalimat itu berupa celaan terhadap masa, yakni waktu, maka hukumnya haram. Ya, tidak boleh. Sebab apa saja yang terjadi pada waktu tersebut adalah dari ketentuan Allah Azza wa Jalla. Siapa saja yang mencela waktu, hakikatnya ia mencela Allah. Kerana itu dalam hadis qudsi Allah Ta'ala berfirman, yu'zini ibnu Adam yasubbud dahr wa ana ad-dahr biyadil amr aqlabul laila wan nahar. Anak Adam menyakiti aku, ia mencela waktu, ia mencela masa, padahal aku yang mengatur waktu. Di tanganku segala urusan, aku bolak-balikkan siang dan malam.
Maknanya apa yang di sini? Jangan sekali-kali memprotes apa saja perbuatan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala dia adalah pemilik mutlak. Ya, segala makhluk ciptaannya itu adalah di bawah aturannya. Jadi apa saja aturannya Allah aturkan ya, di atas dunia ini, termasuk kita-kita ini, maka hendaklah kita terima dan akur. Ya, cuma cari jalan macam mana nak menghadapinya sesuai dengan ajaran, aturan dan hukum yang telah ditetapkan oleh Allah. Ya, bagaimana nak berjalan kalau tidak memiliki ilmu? Ya, sebab itu wajib mempelajari ilmu berhadapan dengan ujian. Ya, ada aturannya, ya, ada ucapannya, ada pendirian, ada sikap. Semuanya diajar dalam agama. Tetapi jika tidak mempelajarinya, maka akan terjatuh. Ya, kebarangkalian terjatuh itu sangat besar. Sama ada jatuh pada dosa, ya, itu bentuk maksiat, jatuh kepada kesyirikan, jatuh kepada kekufuran. Semuanya adalah sangat berbahaya. Yang kedua, jika maksud ucapannya itu berupa pengabaran, maka tidak ada masalah. Ya, di antaranya firman Allah Ta'ala tentang Nabi Lut alaihissalam, "Hadza yaumun asib." Ini adalah hari yang sangat sulit. Ya, surah Hud, surah yang ke-11 ayat 77. Setiap orang yang berkata ini hari yang berat atau ini hari yang begini dan begitu, maka tidak mengapa. Contoh, kita berada pada situasi di mana ya zaman sangat sulit. Ya, contoh Covid 3 tahun tu. Sulit sekali. Ya, kita diuji dengan hari-hari yang penuh dengan kesulitan dan kepayahan. Kita berada dalam situasi ketidakpastian, uncertainty. Ya, sehingga ya banyak orang yang berjatuhan. Ya, ditimpa kesulitan dan kepayahan sehingga mereka itu sangat memerlukan bantuan daripada orang-orang lain, terutamanya contoh menjadi kewajipan bagi pihak yang berwajib, para pemerintah turun tangan untuk membantu mereka itu. Ucapan seperti itu adalah ucapan yang diharuskan, dibenarkan, kerana ia berupa apa? Perkhabaran, menjelaskan tentang situasi, keadaan tertentu, keadaan tersebut. Baik, adapun ucapan musim ini telah berkhianat, maka ini termasuk celaan terhadap masa. Ya, sebab kata khianat itu sifatnya celaan, maka tidak boleh. Jadi mesti memilih kalimat-kalimat yang sesuai. Ya, jangan memilih kalimat-kalimat yang dilarang, yang membawa konotasi maksud yang buruk ataupun maksud yang padanya ada unsur-unsur memprotes. Ya, adapun ucapan betapa sialnya waktu yang aku melihat dirimu saat itu, apabila yang ia maksudkan adalah betapa sialnya diriku, maka itu tidak mengapa, bahkan bukan termasuk mencela waktu. Sebab itu dia mencela diri dia sendiri. Tetapi itu pun dilarang sebenarnya. Ya. Apabila maksud ucapannya adalah waktu atau hari, maka ini termasuk celaan, tidak boleh. Ya, ini perbahasan ini adalah khusus ya tentang bagaimana kita bersikap dengan waktu atau masa. Ya, kerana kita ini selagi kita hidup berada di ruang waktu. Ya, waktu apa? 3 waktu kita hidup di dunia ni. Waktu yang telah berlalu, waktu sekarang dan waktu akan datang. Ini 3 ya, garis masa bagi seseorang yang Allah kurniakan kehidupan. Jadi sepanjang masa itu, jangan sekali-kali dia mencela waktu, sama ada yang telah berlalu, waktu sekarang, begitu juga waktu akan datang. Baik, Islam juga telah menghapuskan keyakinan adanya hari-hari atau bulan-bulan sial. Telah diriwayatkan daripada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La adwa wala hamah wala nau wala safar." Tidak ada pengaruh adwa. Ya, tidak ada pengaruh hamah, tidak ada pengaruh nau dan tidak ada pengaruh safar. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah berkata, zaman yakni masa atau waktu tidak memberikan pengaruh, juga tidak mempengaruhi takdir Allah Azza wa Jal. Bulan Safar adalah sebagaimana bulan-bulan selainnya, yaitu seperti waktu-waktu lain yang ditakdirkan padanya kebaikan juga keburukan. Sebahagian orang apabila menyelesaikan sesuatu di bulan Safar, ia mencatatkannya dengan ucapan selesai dikerjakan di bulan Safar yang baik. Yang seperti ini termasuk mengubati bid'ah dengan kebid'ahan, mengubati kejahilan dengan kebodohan.
Safar tidak boleh dikatakan sebagai bulan kebaikan maupun bulan keburukan. Dia adalah bulan seperti bulan-bulan yang lain. Ya, tidak ada padanya kekhususan, iaitu perbezaan dari sisi yang manfaat atau mudarat, kelebihan atau kekurangan. Ya, dari sisi aktiviti manusia keseharian. Adapun kalau dari sisi ibadah memang ada ya perbezaan di antara bulan-bulan. Ya, itu ditetapkan oleh syariat. Pemilik bulan itu iaitu Allah Taala. Contoh bulan Ramadan memiliki keistimewaan. Ya, bulan Zulhijjah memiliki keistimewaan kerana padanya disyariatkan ya ibadah agung. Ramadan bulan puasa, Zulhijjah bulan haji. Ya, itu bulan-bulan di mana Allah atur seorang hamba untuk beramal. Baik. Adapun aktiviti keseharian, aktiviti dunia, tidak ada keistimewaan bulan itu dengan bulan ini. Semuanya sama. Tak ada keistimewaan kita bekerja ya pada bulan Ramadan ya, dengan bulan Safar. Ya, bulan Rabiul Awal dengan bulan Jamadil Akhir. Semuanya sama. Ya, dari sisi melaksanakan kerja buat harian. Tidak ada kelebihan dan tidak ada kekurangan. Boleh bagi contoh sini. Adapun mengenai bulan Ramadan, maka kami katakan bahawasanya Ramadan adalah bulan kebaikan. Maksud dari kebaikan di sini adalah bulan ibadah. Tidak diragukan lagi bahawa Ramadan adalah bulan kebaikan. Sedangkan ucapan mereka bahawa Rajab adalah bulan yang diagungkan dibangun atas dasar pengetahuan bahawa Rajab termasuk bulan-bulan haram. Kerana itu sebagian salaf mengingkari orang yang ketika mana mendengar suara burung hantu, ia segera mengucapkan kebaikan insya-Allah. Jangan katakan suatu kebaikan, jangan pula keburukan. Kerana burung itu bersuara seperti halnya burung-burung yang lain juga bersuara. Tidak ada kena-mengena dengan untung nasib, sial ataupun beruntung. Tidak ada kena-mengena. Ya, wallahu a'lam. Baik, ini ya ucapan yang kedua. Ya, larangan mencela waktu atau masa. Ya, apa yang perlu adalah masa adalah merupakan salah satu makhluk ciptaan Allah Ta'ala. Maka berjalanlah di atas waktu itu dengan melaksanakan apa yang telah Allah tetapkan bagi kita untuk melaksanakan. Dan Allah jadikan masa dengan ketentuan-ketentuan tertentu. Ya, maka padanya difardukan, diwajibkan melaksanakan beberapa amal ibadah. Dan Allah memuliakan di antara bulan dengan bulan, begitu juga hari dengan hari. Contoh, ya Allah muliakan hari Jumaat berbanding dengan hari-hari yang lain, sehingga disebut Sayyidul Ayyam. Ya, Allah istimewakan beberapa bulan dengan pelbagai amal ibadah. Ini semuanya adalah ketentuan syariat. Ya, ini dalam bentuk ya bentuk apa? Bentuk pujian, kebaikan. Tapi tidak menafikan bulan-bulan lain. Ya, tidak menafikan bulan-bulan lain juga memiliki keistimewaan. Yang ketiga, jadi untuk menetapkan keistimewaan atau tidak, itu adalah hak iaitu hak pemilik syariat, iaitu Allah Ta'ala. Adapun makhluk tidak boleh sekali-kali memandai-mandai mengistimewakan bulan ini berbanding dengan bulan yang lain. Baik, yang ketiga, menyandarkan nikmat kepada selain Allah Azza wa Jal. Bagaimana kedudukannya? Menyandarkan nikmat kepada selain Allah Azza wa Jal termasuk syirik dan kekufuran kepadanya. Misalnya ucapan seseorang hamba, harta ini semata-mata adalah hasil daripada kepandaianku berdagang. Jadi dia, apa saja yang dia buat di dunia ni, dia sandarkan kepada diri dia. Dia tak sandar pun pada Allah. Ni saya berusaha, ni saya berjaya pada hari ni, kaya dan bergaya sebab saya telah berusaha from zero to hero. Pelbagai kerja saya buat. Ya, pelbagai kesulitan dan kepayahan saya lalui. Ya, saya berhabis wang untuk memtekadkan prestasi diri. Dan berbagai lagi. Akhirnya saya seperti ini. Dengan bangga ni ucapan seperti itu. Allah Azza wa Jalla berfirman tentang orang-orang yang mengingkari nikmatnya. Ya'rifu dan ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktsaruhumul kafirun. Mereka mengetahui nikmat Allah lalu mereka mengingkarinya, dan kebanyakan mereka adalah orang-orang yang kafir. Surah An-Nahl surah yang ke-16 ayat 83. Jadi Allah memberikan gambaran tentang sikap orang-orang kafir itu. Ya, mereka adalah orang yang kufur nikmat. Dan mereka ya sombong ya, di atas kemampuan dan keupayaan yang mereka perbuat, dan mereka meraih kekayaan dan kesenangan
Ya, dan mereka lupa kepada yang memberi, iaitu Allah Ta'ala. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, mereka itu mengingkari penyandaran nikmat kepada Allah Ta'ala. Ini dilarang. Apa saja nikmat yang kita dapat, semuanya adalah daripada anugerah Allah. Sebab itu Allah sebut dalam Quran, wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Apa saja yang ada pada kamu itu semuanya adalah daripada Allah, nikmat-nikmat itu. Ya. Betapa banyak orang yang berusaha siang dan malam, ya, dengan harapan mendapat apa yang diinginkan, tetapi dia tak dapat. Kalau dapat pun sedikit, tak seperti mana yang dia inginkan. Siapa yang mengatur itu? Siapa yang mengawal itu? Tak lain dan tak bukan adalah Allah Ta'ala. Ya. Jadi mereka melupakan pencipta sebab, iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukanlah maknanya bahawasanya mereka mengingkari nikmat tersebut seperti mengucapkan, kami tidak diberi hujan, anak atau kesihatan. Akan tetapi mereka itu mengingkari dengan cara menyandarkan nikmat kepada selain Allah. Mereka melupakan pencipta sebab yang menjadikan akibat. Jadi menyandarkan nikmat kepada selain Allah Azza wa Jal termasuk perbuatan syirik. Ya, Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan bahawasanya siapa saja yang menyandarkan nikmat Al-Khaliq kepada selainnya, maka ia telah menjadikan sekutu dalam hal rububiyahnya. Dan kita telah belajar tentang apa makna ar-rububiyah, iaitu mentauhidkan Allah dalam segala perbuatan Allah Ta'ala. Dan salah satu daripada perbuatan Allah Ta'ala adalah iaitu memberi rezeki, ya, kepada hamba-hamba ataupun makhluk ciptaannya. Allah yang maha memberi rezeki, Ar-Razzaq. Allah yang maha memperkenankan doa. Allah yang menggunakan kekayaan atau kemiskinan pada seseorang. Sebab ia telah menyandarkan nikmat kepada sebab semata, bahawa sebab itulah sebagai pelaku. Ini dari satu tinjauan. Dalam tinjauan yang lain, bahawa hamba tersebut tidak menegakkan sikap syukur, yang mana syukur adalah ibadah dari beragam ibadah. Meninggalkan sikap syukur itu menafikan tauhid. Sebab itu, di antara tanda benarnya tauhid seseorang adalah benarnya syukur kepada Allah. Dan Allah mengajarkan kita, iaitu bagaimana bersyukur. Dari sisi ucapan, dari segi sikap, dari segi i'tiqad, dari segi perbuatan, dari segi tingkah laku. Apa makna bersyukur? Ya, bersyukur itu adalah, iaitu apa saja nikmat kurniaan Allah Ta'ala itu, ya, membuahkan apa? Kedekatan seorang hamba kepada yang memberi. Sebab itu para ulama salaf ada menyebutkan, kullu ni'matin la tuqarribu minallah fahiya baliyah. Apa saja nikmat, ya, yang dikurniakan Allah kepada kamu, jika nikmat itu tidak mendekatkan kamu kepada Allah, maka sungguh itu satu musibah, satu petaka. Jadi, ya, makin meningkat usia. Sebab tu, di antara nikmat anugerah Allah yang paling besar Allah bagi pada kita apa? Hidup. Kemudian panjang umur. Makin meningkat umur sampai sekarang masih hidup. Jadi sebagai tanda syukur kita terhadap nikmat yang satu ini, apa yang perlu kita buat? Hendaknya makin meningkat usia, makinlah bertambah amal-amal kesolehan. Menunjukkan makin meningkat usia, makin kita dekat kepada Allah. Sebab itu Nabi SAW bersabda, tanda kebaikan bagi seseorang adalah, iaitu khairun nas man tala umuruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik manusia panjang umur, bertambah baik amalnya. Kebalikan daripada itu, makin meningkat umur, bertambah buruk pula amalnya. Ini hendaknya dijauhkan. Dia jangan jadi seperti itu. Makin meningkat usia, makin dekat dengan Allah, makin bersungguh dalam melakukan ketaatan, dengan tidak menafikan untuk usaha dunia. Baik. Sebab wajibnya bagi bersyukur pada Allah Al-Khaliq yang telah memberi nikmat. Nikmat, ya, Allah Ta'ala memberi nikmat, sehingga jadilah padanya hubungan antara tauhid rububiyah dan tauhid ibadah. Jadi, ya, tauhid ar-rububiyah akan mendorong
memandu seseorang hamba kepada mengukuhkan tauhidul ibadah ataupun tauhid al-uluhiyah. Jadi memuji Allah itu adalah salah satu bentuk tauhid al-uluhiyah. Sebab itu Allah ajar kita bersyukur pada Allah ni perkara yang awal wajib. Betul kan? Itu baca surah Fatihah. Mula-mula apa? Pujian. Pujian pada Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bila kita memuji Allah, maknanya kita mensyukuri nikmat Allah. Ya, itu adalah hamba yang pandai bersyukur. Hamba itu tahu hakikat dia adalah hamba. Ya, yang disyukuri itu adalah pemilik hamba. Maka dengan itu dia berjalan di bawah aturan pemilik hamba itu, iaitu Allah Ta'ala. Bila dia dalam kamus kehidupan sentiasa bersyukur, maka menunjukkan apa? Hilang sifat keakuan, sifat sombong, sifat merasa diri saja yang semata-mata berusaha, hasil usahanya dan sebagainya. Aku tu keluar daripada kamusnya. Yang ada adalah ini semua adalah anugerah daripada Allah. Ya, menjadi hamba yang tawaduk. Dari sisi penyandaran nikmat pada sebab semata, iaitu bahawa itu adalah pelaku, maka sikap itu termasuk perosak tauhid rububiyah. Adapun dari sisi tidak adanya sikap syukur, yang itu adalah ibadah, maka sikap itu adalah perosak tauhid ibadah. Tu. Kalau dia semata-mata, ni aku usaha ni, aku rajin, aku sungguh bagai-bagai, pandai bagai-bagai, tu yang aku berjaya, itu adalah pembatal pada tauhid rububiyah. Kerana dia menafikan Allah Ta'ala. Ya, dia semata-mata dia rasa diri dia yang menjadi sebab. Ya, padahal Allah Ta'ala itulah yang melorong, memudah dan memperkenankan apa yang dia perbuat. Kalau Allah tak izin, bagaimana semua itu akan berlaku? Dan itu menatijahkan apa? Sifat tidak bersyukur, sombong, lupa. Maka itu adalah membawa kepada kerosakan tauhid al-uluhiyah, iaitu kewajipan seorang hamba, iaitu sentiasa bersyukur kepada Allah. Baik, contoh lain, jika tidak kerana fulan, maka itu tidak akan terjadi. Bolehkah mengucapkan demikian? Jika tidak kerana fulan, maka itu tidak akan terjadi. Kalau bukan sebab bos lah, maka saya ni, kalau bukan sebab kebaikan bos ni, selama-lamanya saya tak akan naik pangkat, tak akan berjaya seperti ini. Contoh, Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, ucapan ini perlu perincian. Perlu perincian. Apabila orang yang mengucapkannya hendak memberi khabar semata, kalau bagi khabar semata, dan khabar tersebut benar adanya dan sesuai kenyataan, maka ucapan tersebut tidak bermasalah. Sebab bos lah maka saya naik pangkat. Tu nak bagi tahu. Ya, adalah perincian di situ, betul kan? Bos bagi saya peluang, ya, bagi saya panduan, bimbing saya, hantar saya pergi kursus bagai-bagai, telah memberikan ruang dan peluang untuk saya menunjukkan prestasi. Tu, terima kasih bos. Itu perkhabaran. Maka itu boleh tak? Boleh. Ya. Jadi itu tidak ada masalah. Apabila ia hendak menunjukkan sebab, maka ada 3 keadaan. Pertama, si fulan menjadi sebab yang sifatnya khafi, yakni tidak jelas, tidak menimbulkan pengaruh apapun secara mutlak. Seperti orang mengatakan, andai tidak kerana wali fulan, tidaklah diraih ini dan itu. Perbuatan ini adalah syirik akbar. Kerana ia berkaitan dengan ucapannya tersebut, bahawa disebabkan sang wali, keadaan dapat berubah. Padahal, meskipun sang wali telah meninggal dunia, ia dapat membuat perubahan yang sifatnya tersembunyi dan tidak jelas. Ini menyandarkan. Ya, ada pemahaman yang mengatakan bahawa alam ini Allah bagi pada wali-wali tertentu. Ada sekumpulan wali. Macam ada struktur organisasi dia. Dia diberikan otoriti untuk mengatur alam ini. Ini sungguh, ya, keyakinan yang sangat batil. Padahal Allah telah berikan otoriti ini pada siapa? Ya, pada para malaikat. Ada para malaikat yang berada di langit, mengatur urusan di langit. Allah bagi izin pada mereka, tugasan. Ada malaikat yang menjaga di antara langit dan bumi. Ada malaikat yang berjaga, tugasnya di bumi. Yang menjaga manusia, menjaga gunung, ya, membawa hujan, bagai-bagai. Semua itu di perbahasan tentang beriman kepada para malaikat. Ya, tak ada pula bab beriman bahawa para wali itu
juga diberikan otoriti untuk mengatur itu dan ini, ya, dan sebagainya. Ini ya, tersebar ada pemahaman seperti ini. Ya, dan itu membawa kepada kesyirikan. Kerana makhluk manusia Allah tak bagi otoriti itu. Yang kedua, penyandarannya kepada sebab adalah benar dan valid, sah, baik secara aturan syar'i maupun indera perasa. Maka ucapan ini diperbolehkan dengan syarat orang yang mengucapkannya tidak berkeyakinan bahawa sebab tersebut dapat berpengaruh dengan sendirinya serta tidak merupakan zat yang memberi nikmat. Ya, jadi ini adalah bergantung pada sebab. Sebab itu betul. Ya, sebab dan musabab. Kita dah belajar ni dalam bab yang keberapa, sebab dan musabab. Ya, ada sebab yang syar'i, ada sebab yang qadari. Sebab syar'i itu memang telah ditetapkan. Contoh, barang siapa yang bertakwa, maka Allah akan kurniakan padanya rezeki daripada langit dan bumi. Itu sebab takwa, musabab. Yang hasilnya apa? Ya, dapat kurniaan Allah berupa rezeki. Dan itu telah ditetapkan dalam dalil syar'i. Dalil qadari, seperti contoh, ya, ditetapkan dalam sunnah contohnya. Ya, air Zam-Zam memiliki keberkahan. Boleh digunakan untuk apa? Pengubatan dan sebagainya. Ya, kurma ajwa dan sebagainya lah. Itu telah ditetapkan. Ia telah terbukti. Baik. Yang ketiga, penyandaran kepada sebab adalah nyata, namun itu tidak sah sebagai sebab. Tidak secara aturan syar'i dan tidak juga secara indera perasa. Kita belajar ni bab apa? Penyebab syar'i qadari. Ini seperti halnya azimat, kalung penangkal ain dan yang sebagainya. Kerana ia sudah menetapkan satu sebab, ya Allah tidak jadikan itu sebagai sebab, sehingga ia menjadi orang yang berbuat syirik terhadap Allah dalam hal penetapan sebab. Ini ada kaitan dengan apa? Dengan bab sebab dan musabab. Ya, iaitu kaedah-kaedah untuk mengetahui tentang sesuatu itu kesyirikan atau tidak. Ya, tangkal tak ditetapkan oleh syariat pun tak terbukti. Ya, menerusi eksperimen. Hanya berdasarkan andaian dan keyakinan-keyakinan yang tak dapat dibuktikan. Boleh faham tu? Jadi itu adalah perkara yang membawa kepada kesyirikan. Ya, apa kena-mengenanya? Pakai tali, ya, ataupun benang diikat di pinggang atau diikat di pergelangan tangan akan menyebabkan pelakunya, pemiliknya itu kebal dan sebagainya. Tak ada kena-mengena. Melainkan adanya campur tangan syaitan dan jin. Itu lagi parah, berganda-ganda membawa kesyirikan. Yang keempat, bersumpah dengan menyebut selain nama Allah. Dia boleh tak bersumpah? Ini telah belajar sebenarnya, cuma Syekh Rahimahullah masukkan di sini. Ya, dalam bab sumpah kita belajar dah. Ya, pada aktiviti yang ke-27 bersumpah. Baik, bersumpah dengan selain nama Allah Subhanahu Wa Taala seperti mengucapkan demi Mbah Petruk. Ini kat Indonesia. Ya, tokoh-tokoh tertentu disebut demi. Ataupun demi Syekh fulan ke. Demi apalah nama-nama orang. Atau bersumpah dengan nama wali. Dan semacamnya. Ya, maknanya pokoknya selain daripada nama Allah dan sifat-sifat Allah. Adalah perkataan yang diharamkan, bahkan termasuk syirik. Sebab bersumpah seperti ini menunjukkan pengagungan kepada selain Allah Ta'ala. Macam orang kafir musyrikin sebut apa? Ya, demi Lata dan Uzza, ya, dan sebagainya lah, dia sebut patung-patung mereka itu. Ataupun orang-orang soleh yang telah mati. Ya, ataupun demi ibu bapaku, demi datuk, demi Kaabah, ya, apa sajalah, demi tempat ke. Itu semuanya adalah perkara yang dilarang. Kerana sumpah makhluk mesti disandarkan kepada penciptanya, iaitu Allah Ta'ala. Nabi SAW bersabda, Man khalafa bi ghairillahi faqad kafar au asyrak. Siapa saja yang bersumpah dengan selain Allah, maka ia telah kufur atau ia telah berbuat syirik. Siapa saja yang mengagungkan selain Allah Azza wa Jal dengan suatu pengagungan yang hanya layak diperuntukkan kepada Allah Azza wa Jal, maka ia telah terjatuh ke dalam syirik akbar. Namun, jika orang yang bersumpah tidak meyakini keagungannya seperti keagungan Allah, maka ia telah terjatuh dalam syirik asghar. Ini kan perkara yang halus. Macam mana orang awam, kalau tak mempelajari ilmu ini,
Dia tahu ni syirik akbar ke syirik asghar. Macam mana dia nak tahu? Maka dia akan terjatuh. Jatuh dalam kedua-duanya sekaligus. Ya. Membesarkan makhluk berbanding membesarkan Allah. Ya, dan sehingga memiliki keyakinan bahawa makhluk itulah yang penyebab segala-galanya, menyebabkan untung, rugi, nasib dirinya dan sebagainya. Dan telah berlalu penjelasan tentang bersumpah sebagaimana telah kita nyatakan, iaitu pada aktiviti yang ke-27. Rujuk kembali. Dan perbahasan yang terakhir, terakhir yang kelima, berkata atas kehendak Allah dan kehendakmu. Boleh tak? Diriwayatkan daripada sahabat Huzaifah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, la taqulu ma syaa Allahu wa syaa fulan, walakin qulu ma syaa, yaqulu ma syaa Allahu thumma syaa fulan. Janganlah kamu mengucapkan atas kehendak Allah dan kehendak fulan, tetapi ucapkanlah atas kehendak Allah kemudian kehendak fulan. Beza ataf sini waw dengan summa. Ada beza. Kalau waw ataf di situ adalah menyamakan kedudukan, letak satu level, satu kategori. Kalau summa ada perbezaan. Ada perbezaan, ada garis pemisah. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah mengatakan, ucapan seseorang atas kehendak Allah dan atas kehendak fulan sifatnya menyamakan kehendak Allah dengan kehendak makhluk. Ini suatu kesyirikan. Tengok betapa halusnya ucapan yang dipilih dan digunakan, sehingga ucapan seperti ini pun termasuk dalam kategori kesyirikan. Kerana secara tak langsung mengindikasikan apa? Kesetaraan di antara Al-Khaliq dan makhluk. Begitulah agama ini mengatur kalimat-kalimat yang dipilih itu hendaklah teliti, sebagaimana yang telah kita sebut hadis tentang implikasi apabila seseorang hamba mengucapkan satu kalimat, bukan satu ayat. Lagi parah kalau satu ayat, dan dia tidak memperdulikannya. Ya, jika itu kebaikan, maka ia akan membawa kebaikan ke syurga. Jika kalimat itu membawa keburukan, maka akan membawa kepada neraka. Seperti ini. Kemudian apabila ia berkeyakinan, ia berkeyakinan bahawa makhluk lebih agung dari Al-Khaliq, atau bahawa makhluk setara dengan Al-Khaliq, maka itu adalah syirik akbar. Syirik akbar. Ya. Dan apabila ia berkeyakinan bahawa makhluk lebih rendah, maka itu adalah syirik asghar. Jadi ucapan pemilihan kalimat ini, teknik susunannya pun ada aturannya. Ya, kerana itu telah disebut oleh Nabi SAW. Dan contoh yang diberikan oleh Nabi SAW ini adalah contoh yang terkadang banyak manusia terjatuh padanya. Ya, secara tidak sengaja atau secara tidak ketahuan. Dia tak tahu. Yang itu boleh menjerumuskannya kepada syirkun asghar. Kerana ya, ucapannya itu mengindikasikan Allah sama dengan makhluk. Sebab itu ada para ulama yang sangat teliti. Ya, teliti mereka itu, perhatian, very observant. Ya, masyarakat kita suka memotret nama Allah dan nama Rasulullah SAW. Betul kan? Dia potret nama Allah, Rasul Muhammad, Rasulullah. Kemudian dia letak di dinding, dia letak setara, sama level, sama paras, sama. Ya, ini khawatir ni. Ya, sekarang meletakkan posisinya sama di antara Nabi SAW dan Muhammad Allah Ta'ala dari sisi nama ni. Sebab tu ada ulama mengatakan ketika mereka melihat seperti itu, mereka arahkan turun. Ya, Nabi SAW itu nama Muhammad itu bawah, kerana Allah dia adalah Rabb. Tak boleh sama. Tu. Ya, jadi ini sampai begitu teliti. Sebab apa memahami hadis seperti ini? Kerana sekali-kali tak sama. Dalam keadaan apa pun mesti dibezakan. Ya, di antara Khaliq dan makhluk. Tak boleh disejajarkan, tak boleh disamakan. Mesti ada perbezaan. Jadi ini ketelitian. Jadi berhati-hati dan telitilah dalam berbicara, ya, kerana khawatir ia akan membawa kepada sama ada dosa, kesyirikan atau kekufuran. Jadi inilah dia perbahasan yang terkait tentang kesyirikan dalam ucapan. Dan kesyirikan dalam ucapan ni banyak berlaku. Ya, banyak berlaku. Kalau dia tak terjatuh dalam kesyirikan, dia jatuh dalam dosa. Memilih kalimat-kalimat yang buruk, seperti bentuk celaan. Ya, anak-anak di zaman sekarang kalau mereka bercakap,
banyaknya kalimat-kalimat yang buruk, yang rosak, yang tak sedap didengar. Betul kan? Yang kasar. Contoh, mereka sering menggunakan perkataan sial, celaka, dengan izin, babi, ya, bodoh, bahlul, tolol. Apa lagi? Ya, bahasa-bahasa itu adalah bahasa-bahasa yang dilarang. Ya. Bahasa yang tak sepatutnya digunakan dalam kamus seorang anak. Di mana mereka dapat ni? Ya, barangkali dari rumah mereka sendiri. Atau daripada kawan-kawan, rakan-rakan. Kenapa jadi demikian? Punca daripada rumah. Jika kedua orang tua itu menggunakan kalimat-kalimat yang baik dan mengingatkan anak-anak jangan gunakan kalimat-kalimat yang berkonotasi seperti tadi, buruk, dilarang, maka tentu ya mereka akan teliti dan berhati-hati. Kalau terjatuh pun dapat diperbetulkan segera. Tapi kalau ibu bapa mendengar anak-anak mereka berkata seperti itu, tidak ditegur, maka menunjukkan mereka 2 kali 5 sama. Ya, jadi hendaklah segera ditegur. Jangan anak-anak itu belajar membiasakan diri menggunakan perkataan-perkataan yang kasar. Jadi banyak. Jangankan anak-anak remaja, anak-anak muda kadang-kadang, ya, orang-orang muda, orang yang dah berumah tangga pun ketika mereka berbicara dengan kasar sekali. Ya, celaka engkau, ya, sial engkau. Dan itu adalah merupakan satu ucapan yang buruk. Satu lagi, ia merupakan bentuk doa. Alangkah bahayanya ucapan-ucapan seperti itu. Ya. Dan kadang boleh membawa kepada seperti ini, tak reda dengan ketentuan Allah. Contoh, ada orang ketika diuji, contohnya, ya, anaknya mati, anak lelaki. Dia ada 6 anak, 1 je lelaki, 5 perempuan. Tapi ditakdirkan Allah uji dia dengan anak lelaki itu diambil oleh Allah. Mati. Ya, kemudian dia dengan ucapan dia, ya Allah, kenapa lah kau ambil anak aku yang 1 ni? Itulah anak aku, itu nak dapat pun payah. Ya, kenapa kau tak ambil anak aku yang lain, 5 perempuan ni? Ambillah satu-satu. Mana-mana pun, aku tak kisah. Ini kenapa kau ambil yang 1? Nampak ni? Ni ucapan ni. Ni ya, ucapan dengan penuh emosi. Padahal itu ucapan yang sangat berbahaya. Kerana tidak reda dengan ketentuan Allah. Memprotes Allah Ta'ala. Berdosa besar. Bahkan boleh membawa kepada ya, kekufuran. Kerana tak reda. Ya. Padahal kita ini di bawah aturan Allah Ta'ala. Sepatutnya apa? Bersyukur kerana masih ada lagi anak dia yang berbaki. Allah tak ambil semua. Ya, Allah ambil 1 saja. Ya. Kalau Allah ambil semua pun tetap kena bersabar. Kerana itu adalah kita ni milik Allah. Contoh. Tapi kalau tak diatur dengan aturan ucapan, iaitu sikap ketika dihadapkan dengan ujian, maka banyak orang yang terjatuh. Terjatuh dalam pelanggaran yang tanpa sedar dia boleh terjatuh dalam salah satu sisi tadi. Ya, kemaksiatan, dosa besar atau dosa kecil. Ya, kesyirikan dan yang berbahaya sekali, 2 ni, kesyirikan dan membawa ke kekufuran, terbatal keislaman. Ya, semoga Allah menjaga kita, lisan-lisan kita, agar lisan kita sentiasa ya terarah ya kepada perkara-perkara yang berjalan di atas aturan, ajaran dan hukum yang telah ditetapkan oleh Allah. Ya, sebab tu kena minta kepada Allah agar Allah baiki lisan kita. Baiki lisan. Kerana satu ucapan, tersilap ucap, boleh menyebabkan terbatal keislaman. Satu ucapan boleh menyebabkan mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala. Satu ucapan yang akan membawa penyesalan selama-lamanya oleh orang yang mengucapkan. Sebab tu, ya, teliti, berhati-hati. So, make sure. Sebab tu kena ada management. Tongue management. Ni, pengurusan lisan. Ya, berhati-hati. Baik, selesai sudah. Ya, iaitu perbahasan yang terakhir. Aktiviti yang ke-28. Ya, pada bab yang kedua terakhir, iaitu bab 11. Ya, Alhamdulillah selesai sudah bab yang ke-11. Ya, yang telah kita bahaskan ya, lebih daripada 30 pertemuan. Ya, dan ia merupakan bab yang paling mendominasi, paling luas perbahasannya, iaitu bab yang ya, memberikan informasi yang sangat berguna agar kita selamat. Ya, dan segala kerja buat kita dari sisi iaitu i'tiqad, amalan hati, ya, amalan lisan yang baru selesai, dan juga amalan anggota tubuh badan. Yang tiga-tiga ini hendaklah diatur, jangan terjatuh ke dalam kesyirikan dan kekufuran.
InsyaAllah panjang umur, kita akan masuk bab yang terakhir, iaitu bab yang ke-12, iaitu fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Wallahu a'lam. Semoga Allah memanjangkan usia kita dan menyampaikan kita sampai kepada penghujung kuliah kita dalam mengambil faedah penjelasan terhadap kitab Ilmu Tauhid, buku pintar Ilmu Tauhid yang diambil daripada pelbagai kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu ta'ala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.